Salam sejahtera Malaysia. Ini berita penting. Ketua Pengarah Kementerian, Ketua Pengarah Kesihatan, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Nur Hisham Abdullah akhirnya buka mulut tentang kes Najib Razak yang kononnya tersalah bagi ubat, yang kononnya silap bagi ubat sehingga menyebabkan Najib hampir kena strok, bahaya yo. Tapi akhirnya ketua pengarah buka mulut dan dia dedahkan apa sebenarnya yang sudah berlaku. Akhirnya ketua pengarah untuk ketua pengarah kesihatan Malaysia, dia kata ubat untuk Najib sama jenis dalam senarai ubatan KKM katanya. Jenis-jenis ubat yang diberi kepada Najib Razak semasa kemasukan ward sama jenisnya dan dalam senarai ubat. Kementerian Kesihatan Malaysia, kata Ketua Pengarah Kesihatan Nur Hisham Abdullah. Katanya keadaan beliau juga sihat sebelum dibenarkan discharge daripada HKL. Katanya merujuk kepada keadaan kemasukan Najib ke pusat perubatan itu pada 9 September. Perbicaraan kes Najib Razak bagi pertuduhan menyeleweng 2.3 bilion dana 1MDB di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada hari ini telah disingkatkan kerana dia memerlukan rawatan perubatan setelah ubat darah tingginya memberikan kesan yang buruk. Itu adalah laporan yang diterbitkan pada 12 September dan dikemaskini pada 13 September. Itu berita dulu. Berita sekarang kita sudah tahu. Timbalan Pendakwa Raya Kanan Gopal Siriram yang mengetuai pasukan pendakwaan memberitahu Hakim Colin Lawrence Kora bahawa dia dimaklumkan oleh pegawai Jabatan Penjara mengenai keadaan Najib yang agak teruk. Wow. Katanya ubat tekanan darah tertuduh telah ditukar dan yang beri kesan buruk kepadanya. Saya dimaklumkan keadaannya Najib agak teruk, tapi beliau bersedia untuk berada di sini sehingga 12.30 tengah hari. Pada 2 petang, beliau perlu dibawa ke hospital untuk berjumpa doktor, katanya. Dalam kenyataan petang ini, Nur Hisham berkata mereka telus dalam memberikan perkhidmatan kesihatan kepada mana-mana individu. Namun katanya, pada masa yang sama, pihaknya mempunyai tanggungjawab untuk mematuhi etika, tata etika kerahsiaan pesakit di bawah Akta Perubatan 1971 Pindaan 2012. Katanya, sebarang maklumat terperinci mengenai kesehatan seseorang pesakit yang boleh dikemukakan kepada mahkamah sekiranya diarahkan oleh mahkamah, katanya. Sementara itu katanya, Najib dimasukkan ke HKL pada Jumaat yang lepas sebagai kes elektif dan bukan kecemasan untuk memastikan kesehatannya berada pada tahap yang baik dan optimum. Katanya pemeriksaan dan ujian berkaitan dijalankan oleh pakar-pakar perunding kanan bertauliah yang terdiri daripada ketua-ketua perkhidmatan klinikal bagi bidang masing-masing. Tambahnya, pihak HKL juga telah mengadakan sidang keluarga sebanyak 2 kali yang telah dihadiri oleh mantan Perdana Menteri dan ahli keluarga beliau. Keputusan-keputusan ujian telah dimaklumkan semasa sidang ini mengikut amalan profesional kedoktoran. Mereka juga telah dimaklumkan mengenai keputusan sebulat suara pakar-pakar perunding agar beliau dibenarkan untuk discharge daripada Hospital Kuala Lumpur, katanya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Siapa yang kantoi? Kita jumpa lagi. Bye-bye. Jangan lupa untuk kamu tinggalkan komen kamu apa sajalah kamu mau tulis. Dan tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini yang amat penting kepada semua, seperti yang dinantikan oleh semua rakyat Malaysia. Kita memang menantikan adakah pengumuman untuk pilihan raya seterusnya. Adakah pengumuman untuk pilihan raya seterusnya? Okey. Ini dia pengumuman seterusnya yang sangat penting. Akhirnya Perdana Menteri membuat pengumuman tarik bubar parlimen. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, berikut adalah berita rasmi tentang tarikh pembubaran parlimen yang akan diberikan oleh Perdana Menteri. Banyak angin lah, minta maaf. Oleh Perdana Menteri
disahkan oleh Perdana Menteri, tarikh bubar parlimen akan diumum tak lama lagi. Tarikh pembubaran parlimen akan diumumkan tidak lama lagi bagi memberi laluan kepada pilihan raya umum PRU15, kata Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob, berucap dalam merasmikan Majlis Pelancaran Jentera Pemuda BN di Stadium Titiwangsa hari ini. Ismail berkata perkara itu akan dibincangkan dengan 5 pucuk pimpinan UMNO dalam masa terdekat. Katanya, bila tariknya, saya dengan Presiden UMNO akan menentukan. Tetapi percayalah, sikit lagi, tak lama lagi, katanya. Tambahnya lagi yang penting, apabila parlimen dibubarkan, PRU diadakan, kita mesti menang. Itu paling penting, katanya, disambut dengan laungan bubar daripada mereka yang hadir. Sementara itu pula, Pengerusi Barisan Nasional Ahmad Zahid Hamidi sekali lagi menegaskan PRU perlu diadakan pada tahun ini. Wow, sekarang dah bulan 9 ni, masuk bulan 10. 10, 11, 12. Ui, cepat juga betul lah. Dalam ucapannya, Ahmad Zahid berkata parti itu tidak akan mempunyai sebarang isu dengan Perdana Menteri selagi PRU diadakan tahun ini. Wow. Penganjur sengaja letakkan saya di sebelah PM. Mereka tengok body language saya. Kemistri saya dan beliau tetap utuh. Ribuan perhatikan kami sekarang ni, katanya. Sebelum ini dilaporkan Ismail menerima menghadapi tekanan daripada dalam UMNO, terutama daripada presidennya sendiri untuk membubarkan parlimen. Jangan bincang lagi. Ahmad Zahid menegaskan dengan ucapan bahawa isyarat kuat dan jelas bahawa sekarang adalah masa yang sesuai untuk mengadakan PRU. Top 5, 5 pemimpin teratas UMNO telah diberi mandat, katanya. Kita dah bincang beberapa kali. Tarikh belum ditentukan lagi. Jangan bincang lagi. Kita teruskan, katanya. Wow. Pertemuan 5 pemimpin tertinggi UMNO pada awalnya ditetapkan hari ini, iaitu 17 September. Namun telah ditangguhkan ke 30 September. Pertemuan itu dijangka membincangkan tarikh PRU 15. Jadi kalau 30 September diorang bincang, katakanlah dibubar pada Oktober, paling-paling Oktober, November, Oktober, wow, mungkin Oktober lah kan? Wah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang mau cepat betul lah pilihan raya orang si Zahid ini ya. Kesian juga pilih Perdana Menteri. Tapi mungkin diorang ada alasan diorang sendirilah, dah tahulah kenapa. Tapi mungkin kamu ada pendapat sendiri apa alasan diorang, kamu boleh komen. Apa sebenarnya tujuan si Zahid mau pilihan raya cepat segera bersama dengan geng-geng kawan-kawannya yang lain lagi? Sila tinggalkan komen kamu. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Dan pada pendapat kamu, bilakah pilihan raya ini akan dilaksanakan? Bye-bye.